nama beliau dah ada tertulis antara 10 yang akan dijanjikan syurga, tapi dia masih takut. Jadi macam kita ni, apa yang kita pandai? Apa yang kita pandai? Sebab guru saya ajar saya, ajar kita, nak masuk syurga ni ada banyak pintu. Ada pintu zakat, ada pintu sedekah, ada pintu puasa, ada pintu jaga mak ayah, ada pintu apa. Saya nak milih pintu, kalau boleh Allah izinkan, jadi peniaga-peniaga yang jujur. Itu bukan pintu, itu adalah gerombolan. Maksudnya Nabi di depan, anbiya, siddiqin, syuhada, kita peniaga-peniaga jujur. Maksudnya kalau dalam hari kebangsaan tu, dekat-dekat dalam mereka tu kan, maksudnya dalam gerombolan tu, belakang tu kita je tu. Itu yang kita nak. Sebab itu yang kita pandai. Kita pandai berbisnes. So bila kita